بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli rabbi zidni ilma warzuqni fahma Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wa amalan mutaqabbala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa khabar jemaah Uh, semuanya yang berada di ruangan Facebook Masjid An-Naim pada malam ini mudah-mudahan semuanya berada dalam keadaan yang sihat sejahtera hendaknya dan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa. Alhamdulillah pada malam ini sekali lagi kita bertemu bagi menyambung perbincangan kitab kita iaitu 40 Hadis Sahih Kisah Ghaib dan Ajaib yang telah disusun oleh Profesor Dr Sulaiman Al-Ashqar. Dan alhamdulillah pada malam ini kita sudah sampai pada perbincangan kisah kita yang terakhir dalam kitab iaitu kisah kita yang ke-40 bertajuk kiamat. Kisah kita ini sangat ringkas, sangat padat. Okey, ia berada di muka surat 201 di kitab saya, ke-201 okay, yang mana hadis ini ialah sebuah hadis yang menceritakan tentang peristiwa hari kiamat. Sebenarnya, kalau kita lihat eh, dalam kitab kita ni, uh, hadisnya cuma diambil daripada walataku man nasa'ah. Kan? Walataku man nasa'ah. Tetapi sebelum itu ada lafaz yang Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam sabdakan sebelum adanya wala taquman nasaa tu kan di dalam kitab kita ini. Saya ingin bawakan hadis yang lebih lengkap supaya jalan cerita ini lebih mudah difahami dan dapat kita ambil pengajarannya dengan lebih baik. Hadis ini daripada Abu Hurairah radhiyallahu an yang mana dia kata anna Rasulullah sallallahu nihi wasallam qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda la taqu musa'atu hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha fa idha tala'at fara'aha an-nasu amanu ajma'un Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda nabi kata apa hari kiamat tidak akan terjadi hingga matahari terbit dari bahagian barat jika telah terbit, semua manusia akan beriman kepada Allah Subhanahu SWT. Jadi pada waktu itu, bila manusia melihat matahari terbit dari barat, manusia pada waktu itu juga akan terus beriman kepada Allah Subhanahu SWT. Tidak ada fikir-fikir lagi. Kerana apa? Benarlah apa yang dimaklumkan kepada mereka selama ini bahawa dunia akan kiamat akan terjadinya hari kiamat dan antara tandanya ialah bila matahari terbit daripada barat itu. Jadi kalau dulu tak beriman kepada Allah, kalau dulu keadaan mereka ialah keadaan yang mendustakan ayat-ayat Allah, keadaan yang tidak percaya, ada saja yang mereka rasa uh, yang perlu dipertikaikan tentang Allah, tentang agama Allah ini pada waktu itu tak kala mereka melihat matahari terbit daripada barat, waktu itu juga Nabi kata apa? Uh, mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun Nabi sallallahu alaihi wasallam juga membawakan kepada kita uh, ayat ini eh, dalam surah al-an'am ayat 165 tentang keimanan pada waktu itu. Nabi kata begini, dalam surah al-an'am pada ayat yang ke-165, tidak dalam kitab ya sekali lagi saya ingatkan boleh uh, tolong catatkan di buku masing-masing dalam surah al-an'am pada ayat yang ke-165 nabi kata apa fazalika hayna la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira nabi kata pada waktu itu tak kala mereka melihat matahari terbit daripada barat dan pada waktu itu juga mereka terus beriman kepada Allah nabi kata apa pada waktu itu sudah tidak lagi bermanfaat bagi seseorang keimanannya yang sebelumnya tidak beriman atau melakukan kebaikan dengan keimanannya. Maknanya, sesiapa sahaja yang beriman ketika dia melihat matahari terbit daripada barat pada waktu itu, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-An'am pada ayat yang ke-165, Allah kata apa? Tidak berguna lagi keimanan mereka pada waktu tersebut. Jadi kalau kita nak beriman-beriman sekarang, kalau kita nak beramal-beramal sekarang, dia begitu keadaannya. Tapi nanti pada waktu itu, bila kita uh, kalau sebelumnya kita tidak beriman lalu kita nak beriman, kemudian kalau sebelumnya kita ni dah dalam keadaan beriman tapi tidak mahu beramal, tapi bila nampak matahari terbit daripada barat baru rasa nak beramal kepada Allah. Nah, Allah kata tidak berguna keimanan tidak berguna amalan pada waktu tersebut. Lalu barulah Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan keadaan-keadaan lain yang berlaku setelah itu. Dan inilah yang terdapat dalam kitab kita. Nabi kata apa? Wala taqu manasa'atu wa qad nashara ar-rajulani faubahuma bainahuma fala yatabayayaanihi wala yatwiyanihi maaf ya dalam kitab kita di muka surat 201 kalau lihat di dalam uh, teks bahasa arab itu ada kesilapannya di garis yang pertama okey di baris yang pertama ada kesilapan uh, kalau sesiapa yang boleh baca bahasa arabnya kan di uh, di uh, baris yang pertama itu kata an abi hurairata radhiyallahu anhu anna rasulah thawbahuma. Thawbahuma tu dilip. okey Uh, lafaz sawbahuma dili sebab tak sepatutnya ada di situ. Jadi perkataannya silap. Yang sebetulnya an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah terus masuk kepada anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi taubahuma yang ada antara Rasulullah dan Allah kita buang kerana ia tak sepatutnya berada di situ. Mungkin uh, kita kita anggap ia sebagai typing errors lah uh, yang ada biasalah manusia ya, ketika buat sesuatu ada kesilapannya sebab kita ni pun tak sempurna. Okey tak apa. So kita buang perkataan taubahuma di situ terus masuk qala Wala taku manna sa'atu wa qad nashara ar-rajulani thawbahuma bainahuma fala yatabaya'anihi wala yatawiyanihi. Kemudian itu pertama ya. Eh? Seterusnya Nabi kata wala taku manna sa'a wa qad insarafa ar-rajulu bilabani liqhatihi fala yata'amuhu. Yang kedua. Yang ketiga. Wala taku manna sa'a wa qad Uh, walatakumanna wala, wala, wala sa'a wa huwa yalitu haudahu fala yasqi fi tiga satu dua tiga terus masuk yang terakhir yang keempat walatakumanna sa'atu wa qad rafa'a uklatahu ila fi fala yata'amu ha ini yang nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan tentang antara perkara yang berlaku pada waktu terjadinya hari kiamat. Baik, yang pertama, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi kata, hari kiamat akan terjadi dalam keadaan yang dua orang lelaki menghamparkan pakaian di antara kedua-duanya, maka kedua-duanya tidak sempat berjual beli dan melipatnya. Itu antara keadaannya. Yang pertama Nabi kata ada dua orang lelaki. Mereka ini dah bentangkan pakaian mereka. Maknanya nak jual baju dan dah uh, dah bentangkan nak tunjukkan kan antara mereka tu. Tapi kemudiannya mereka tak sempat untuk berjual beli. Tak sempat langsung nak berjual beli dan tak sempat juga nak lipat kembali pakaian yang telah dibentangkan itu. Okay, ini situasi yang pertama. Situasi yang kedua Nabi sallallahu alaihi wasallam kata maka maafkan dan hari kiamat akan terjadi dalam keadaan seorang lelaki memerah susu untanya tetapi tidak sempat meminumnya. Jadi ada pengembala unta kan okay, yang pemilik unta semua mereka ini perah susu unta tu. Biasalah Uh, dalam keadaan uh, mereka ni nak menjual susu ataupun nak minum susu tu kan mereka akan perah susu tersebut tapi nabi kata susu yang telah diperah tidak dapat diminum situasi yang kedua okey baik kita pergi kepada situasi yang ketiga situasi yang ketiga di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam memberitahu kepada kita uh, dan ada lelaki yang memperbaiki telaganya pada waktu itu hari kiamat terjadi dan seorang lelaki memperbaiki telaganya tetapi tidak sempat memberi minum binatang ternaknya. Telaganya rosak. Okay, ada lelaki ini telaga dia rosak. Perigi dia kan? Perigi dia rosak. Jadi sekarang ini perigi tersebut perlu diperbaiki. Bila dah diperbaiki Barulah boleh uh, dapat Untuk memberi minum kepada binatang ternaknya Dia ya, baiki-baiki okay, Baiki telaga tersebut kan Namun kemudiannya setelah siap Telaga itu hari kiamat terjadi sehingga dia pun tak sempat untuk memberi minum binatang ternakannya setelah telaga itu pun siap dibaiki. Baik, itu situasi yang ketiga. Situasi yang keempat Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi kata uh, yang dengan maksudnya Nabi sebutkan begini. Dan hari kiamat akan terjadi dan seseorang daripada kamu mengangkat makanan ke mulutnya tetapi tidak sempat memakannya. Bila berlakunya hari kiamat, ada di kalangan uh, manusia ini mereka sedang makan. Makan macam ini, baru nak masuk mulut tapi tak sempat nak masukkan makanan ke dalam mulutnya kerana sudah terjadi hari kiamat. Jadi ini antara empat perkara ataupun empat peristiwa, empat kisah yang Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu kepada kita yang terjadi ketika hari kiamat itu nanti. Apakah pengajaran yang boleh kita ambil daripada empat peristiwa tersebut ataupun daripada keseluruhan hadis ini pada malam ini. Nabi SAW maklumkan kepada kita tentang semua itu. Okay? Tentang semua pengajaran ini ialah ingin memaklumkan tentang kebinasaan manusia yang begitu cepat dalam satu waktu. Bila berlakunya hari kiamat, semua perkara terhenti tidak ada yang dapat disambung kembali. Jadi itu berlaku dengan sangat pantas dan tak pernah terfikir oleh manusia pada waktu itu. Dan uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam kan tadi ada sebutkan tentang empat peristiwa itu yang mana kita kata sampai sampai mereka yang sedang makan pun dah masukkan maksudnya dah nak masukkan makanan ke dalam mulut tapi dengan takdir Allah itu bila berlakunya hari kiamat makanan pun tak sempat untuk dimasukkan ke dalam mulut mereka. Nampak kan betapa pantasnya masa yang berlaku ataupun masa yang berlalu dan lebih-lebih lagi tentang hari kiamat ini. Tak sempat untuk buat apa pun. Baik. Uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam juga dalam hadis ini. Nabi ingatkan kepada kita segala urusan berterusan sehingga terjadi hari kiamat. Okey. Maka uh, pada poin yang kedua dalam kitab, maka berkekalanlah segala urusan jual beli, mengembala unta dan meminum air susunya, memberinya minum dari telaga serta minum dan memakai pakaian sehinggalah terjadi hari kiamat. Semua urusan kita, aktiviti kehidupan kita, ianya berjalan sebagaimana biasanya sampailah berlaku hari kiamat. Jadi sebab tu kita nampak tadi mereka semua sedang melakukan uh, urusan yang sebagaimana biasa. Kalau kita kita anggap macam inilah tengah-tengah mengajar tiba-tiba berlaku hari kiamat. Ha, kita tengah tidur tiba-tiba berlaku hari kiamat kita sedang bekerja tiba-tiba berlaku hari kiamat ada orang sedang minum air sedang duduk-duduk dekat McDonald's ke ka, Coffee Bean apa kan ha sebut gitu kan ha ka, Coffee Bean ke apa tiba-tiba berlaku hari kiamat tak sempat untuk buat apa-apa dalam keadaan aktiviti kehidupan manusia berlangsung sebagaimana biasanya bila berlaku hari kiamat terus terhenti dan ia tak dapat untuk disambung kembali Okay, itu situasi hari kiamat Baik, itu poin yang kedua. Pada poin yang ketiga, kita lihat di sini. Manusia lalai tentang hari kiamat. Manusia lalai tentang hari kiamat pada akhir zaman. sekalipun telah muncul tanda-tanda besar kiamat daripada terbitnya matahari dari barat, terjadinya gerhana besar sehinggalah munculnya dabbah dan selainnya. Dabbah ni adalah binatang yang boleh bertutur. Nanti di akhir zaman akan muncul binatang ini sekarang kita nampak binatang yang boleh berkata-kata dalam TV saja kan. Cita-cita kartun ha, tu boleh lah. Tapi nanti di akhir zaman memang betul. Allah subhanahu wa ta'ala akan munculkan dabbah. Iaitu binatang yang melata yang dia itu boleh bercakap. Dan selainnya. Manusia tetap lalai sehingga mereka didatangi hari kiamat secara mengejut tanpa disedari. Daripada peristiwa ini, daripada kisah ini sebenarnya kita belajar bahawa walaupun telah nampak banyak tanda-tanda hari kiamat. Manusia pada waktu itu masih lagi rasa macam tak perlu beriman, tak perlu lagi nak beramal soleh, kan mereka masih lagi lalai. Sehinggalah mereka pun meneruskan aktiviti harian mereka tanpa ada rasa nak mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang akhirnya terjadilah hari kiamat secara tiba-tiba. Semuanya terhenti secara tiba-tiba. Inilah yang dimaksudkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika menceritakan kepada kita tentang setiap peristiwa itu. Dan akhir sekali kita lihat di sini uh, tentang sebuah peringatan bahawa kehidupan ini pasti berakhir lalu hamba binasa dan alam pula musnah. Inilah pengakhiran kehidupan. Bila kehidupan yang kita lalui ini pada hari ini pun kita dah tahu tidak ada sesuatu pun yang kekal abadi dalam kehidupan kita. Setiap yang bermula ianya pasti berakhir. Kan? Sama juga dengan kuliah kita pada malam ini. Kita dah mulakan daripada hadis kita yang pertama hinggalah pada hadis yang ke-40. Bermakna ada pengakhirannya pada kitab ini. dia mesti ada penghujung. Dia tak boleh kata tak ada penghujung. Mesti ada penghujung untuk menunjukkan bahawa tidak ada apa pun yang kekal dalam kehidupan kita ini. Begitulah dunia setiap apa yang ada di sisi ini ianya akan berakhir bila berlakunya hari kiamat kita manusia akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala alam semua ini akan musnah semuanya akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang kekal itu ialah nanti akhirat kita uh, yang kita kejar ketika kita masih ada hayat ini. Akhirat yang kekal abadi kehidupan itu, syurga kekal abadi, neraka juga akan kekal abadi. Ia tidak akan musnah. Bila kita masuk dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala kelak, kita akan kekal di dalamnya dan juga ada manusia yang akan kekal dalam api neraka Allah Subhanahu Wa Taala sampai bila-bila. Dan kena ingat, tidak ada jalan kembali untuk menuju ke dunia. Kita ini Allah Subhanahu Wa Taala Uh, hidupkan, kemudian kita akan mati. Bila kita mati, tidak ada kita akan kekal dalam alam barzah tersebut, tidak ada kata kembali untuk naik ke dunia. Okey. Kemudian bila berlakunya hari kiamat, tidak ada lagi sesuatu yang kita kata kembali ke alam barzah dan juga kembali ke dunia. Alam barzah ni termasuk dalam dunia kita lah kan. Jadi, kita faham sekarang. Tidak ada apa pun yang kekal maka seharusnya menjadi tujuan kita dalam hidup ini ialah akhirat yang kekal abadi tersebut sehingga setiap sesuatu yang kita lakukan di atas muka bumi ini kita niatkan tujuannya adalah akhirat dan saya berharap daripada setiap perbincangan yang kita pelajari tentang pengajaran daripada setiap kisah daripada hadis yang pertama hinggalah pada hadis kita yang terakhir ini ia menjadi motivasi diri yang sangat tinggi untuk kita terus-terusan beramal ibadah kepada Allah dan menjadikan akhirat sebagai tujuan uh, utama kita. Kerana daripada kisah gaib, daripada kisah pelik yang kita pelajari kan dalam setiap hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada kisah yang pertama hinggalah kisah yang ke-40 uh, tidak ada satu pun bagi saya yang membuatkan diri kita ini jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Setiap satu kisah yang kita bincang sebenarnya jika dihayati, jika kita betul-betul ingin amalkan eh, pada setiap apa yang kita pelajari, ianya akan menjadi penambah kepada keimanan kita. Sampaikan kita jadi takut. Takut apa? Takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Takwa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala semakin tinggi yang akhirnya menjadikan kita insan yang sebaik-baiknya demi mengejar akhirat itu tadi. Okey, baik alhamdulillah selesai perbincangan kita pada malam ini. Mudah-mudahan saya harapkan setiap apa yang telah dibincangkan dapat memberikan manfaat terutamanya untuk diri saya juga yang setiap minggu konsisten ya berusaha untuk Uh, mengajar kitab ini supaya setiap daripada uh, anda yang konsisten mengikuti pengajian kita pada malam ini dapat meraih manfaat dan dapat terus-terusan menjadi seorang hamba Allah yang taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah kita jumpa pada tahun hadapan. Dan kira ini adalah kuliah kita yang terakhirlah untuk tahun ini, iaitu kuliah saya yang terakhir tahun ini untuk Masjid An-Naim. Dan insya Allah kita akan sambung di tahun hadapan dengan pengajian kitab yang baru. Kitabnya apa? Wallahu a'lam. Saya belum lagi. Uh, maklumkan pada pihak Masjid. Jadi insya Allah nanti kita akan war-warkan jika uh, kitabnya sudah uh, diperolehkan. Nah, dan jika uh, uh, dan saya juga tak pasti mungkin kita merubah waktu dan masa eh, untuk kuliah ini. Kita lihat nanti bagaimana pada tahun hadapan apa. Pun, nantikan, uh, iklan, uh, ataupun nantikan iklan ataupun nantikan makluman daripada pihak saya dan juga pihak masjid dan mudah-mudahan kita dapat bertemu di tahun hadapan Allah Subhanahu Wa Taala panjangkan usia kita dan yang paling penting Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita dengan kesihatan agar kita dapat beramal ibadah dengan sebaik-baiknya dapat beramal ibadah dengan keadaan yang selesa kan dengan kesihatan yang kita miliki. Okey, saya tutup dengan tasbih kafarah subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jemaah yang budiman, ayuh sama-sama kita dirikan kediaman kita di Jannatul Naim kelak. Masjid Al-Naim memerlukan sejumlah 500,000 dolar untuk menambah baik ruangan solat dan bangunan masjid bagi keselesaan dan ketenangan ibadah para jemaah. Saya doakan agar setiap infak yang dihulurkan diberikan pulangan oleh Allah Subhanahu SWT dengan berlipat kali ganda di dunia dan akhirat nanti. Amin. Ya Rabbal Alamin.